Sejak semalam, tular beberapa video mengenai satu kemalangan maut yang berlaku dipercayai membabitkan beberapa buah kenderaan yang remuk akibat rempuhan. Terdapat satu video dipercayai kenalan arwah ada memaklumkan bahawa salah seorang mangsa kemalangan merupakan seorang juru makeup MUA MUA yang sedang dalam perjalanan ke rumah pengantin untuk bertugas. Difahamkan pengantin mula hairan apabila lagi 15 minit majlis perkahwinan bakal bermula, namun MUA tak kunjung tiba. Ketika pengantin menelefon MUA berkenaan, lalu bomba yang mengangkat panggilan tersebut telah memberitahu bahawa wanita tersebut telah pun meninggal dunia. Apa yang lebih menyayat hati adalah mangsa yang dikenali dengan nama Kak Jajah oleh rakan-rakan juru makeup merupakan individu yang baru sahaja berkahwin dan sedang mengandungkan anak sulung. Difahamkan suaminya bekerja jauh dan arwah meninggal membawa sekali bayi yang berada dalam kandungannya. Menerusi sinar harian, difahamkan kemalangan tersebut telah meragut dua nyawa termasuk seorang pengawal keselamatan iaitu Muhammad Faiz Azmi Harun, 31 tahun yang merupakan pemandu peloton wajah. Ketua Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik JSPT Terengganu, Superintendan Ismail Man berkata, kenderaan dipandu Muhammad Faiz telah hilang kawalan dan melanggar pembahagi jalan, terus masuk ke laluan bertentangan. Menurutnya, kereta mangsa kemudian merempuh dua buah kenderaan lain, termasuklah Honda Civic yang dipandu oleh Anur Izzatul Dawiyah iaitu MUA dan sebuah lagi kereta adalah Pro 2 Viva. Menurut Ismail, pemandu Pro 2 Viva yang turut dirempuh tidak mengalami kecederaan manakala penumpangnya dibawa ke Hospital Sultanah Nur Zahirah untuk rawatan lanjut. Mari kita bersama-sama sedekahkan Al-Fatihah buat arwah agar rohnya tenang dan bersama dengan orang-orang yang beriman.